Kita kembali untuk episod Yes, No, Maybe. Hari ni saya bawa Faya. Hai, ni pertama kali I on segmen Dina. So, awak excited tak? I'm excited but also very nervous. So, jap saya tanya dulu. Awak punya level of knowledge sampai level berapa? Sampai level T punya. Okay. Hari ni kita akan uji pengetahuan am kita. So, bosku dia akan tanya soalan pengetahuan sambil kita orang jawab makan aiskrim. Okey, rules dia, kita akan jawab soalan ni. Siapa yang tak boleh jawab, contoh saya tak boleh jawab, Faya akan bagi aiskrim dia satu scoop ke dalam saya punya bekas aiskrim. Betul. Baiklah, mari kita mulakan. Ding, ding, ding! You tahu tak buah nama mangosteen? Kenapa dia ada colour purple? Sebab dia ada food colour pigment. Right. Apa warna dalam colour pigment yang buat dia jadi colour purple? A. Orange, merah, biru. B. Kuning, hijau, merah. C. Merah, biru, putih. A. Orange, merah, biru. Yeah. Betul! Yeah. Betul! Jawapan saya tadi! Faya, bagi dia Faya. Faya saya tak tahu. Betul lah. Kena bagi dia. Ya, gimana? Sorry, Dina. I will use food. Tidak ada. Weh, nak terkencing lah. Ingat tak cerita dukun? Saya tak tengok cerita tu. Saya takut. Apa nama sebenar Mona Fendi? Ada choices. Awak tahu ke? Ada choices. Tapi awak tahu ke tak? Tak tahu. A. Katrina. B. Maria. C. Maznah. Kalau kena-kena dengan Mona pun. Memanglah nama sebenar. Tu nama famous dia. Maznah, tapi saya takut ni trick question. Sebab saya rasa dia Katrina. What? You think so? What about Maria? Ada cos Maria Maria ke? Mona Fendi Maria. Maria. Maznah aku. Saya jawab B. Maria. Maria. Tolonglah betul. Confirm. Katarina aku. Dia tak ada Katarina, Dina. Dia Katrina je. Maria, Maria. Salah. Jawapan ni Maznah. Ada aku. Kenapa ni Maznah? ASEAN bermaksud Association of Southeast Asian Nations. Negara yang mana bukan under ASEAN? Okay. A. Burma. B. Korea. C. Laos. Saya tahu Laos. Saya tahu. Jawapan bayar lah bukan kau. Burma tu kat mana? B. Korea. Dina, you're losing, man. Weh, Faya punya dah separuh weh. Saya punya ni je weh. Korang cakap saya tak makan. Padahal saya makan. Okay, look at me. I'm eating. Haiwan babi. Okay. Haram dimakan orang Islam. Betul. Apa nama saintifik babi? A. Sus. Alif Aziz. Kencing. A. Sus. B. Si sas. Ini tipu ke scam? It's just babi, right? It's not the type of babi. Eh, apa yang buat turun? Jam, jam. Babi, babi. Tak ada clue ke? Clue dia, tengah dia lah huruf babi. Semua kan? Sus, sus. Saya jawab A. A, sus. Berjukah lah. Betul! Yeay! Okay. Jawapan dia ialah sus. Ma, ayah berjaya jawab soalan babi. Pokok. Tadi babi ni pokok. Pokok? Perlu karbon dioksida. Campur cahaya matahari. Fotosintesis. Dan dia akan release oksigen. Apa nama proses ni? Saya jawab dah tadi. A. B. Klorofil. C. Fotosintesis. Saya jawab dah tadi. C. Fotosintesis. Betul! Senangnya soalan dia tipu. Ni scam. Tak guna. Lagi payah lagi. Hey, dah lah. Satu scoop je kan. What is my favourite colour? You don't know lah. She's your best friend. A. Kuning. B. Hijau. C. Hitam. Yellow is my favourite colour. Kau rasa? Apa favourite colour awak? Jangan jawab Faya. Makan je aiskrim ni. C. Hitam. Betul, confident. Betul. Jawapan ni salah. Favourite colour saya hijau. Ni scam. Hati yang main tipu. Mana boleh tanya soalan macam tu? Hello, itu pengetahuan bukan am. Hello, logical sense. Itu bukan pengetahuan am. Itu pengetahuan Atia.
Okay, Faya. You kerja dekat Ripple kan? Apa nama penuh bos? I know that. Satya Silan anak lelaki Philip Turai. Satya Silan anak lelaki Peter Turai. Satya Silan anak lelaki Paul Turai. Bos, kau siapa jawab si. Naik gaji? I don't know the full name, but it's Silan Paul. Satya Silan Paul Turai? Yes. Betul! Yay! 3, 2, 1, we show our ice cream, okay? See? Tak sabar. Mana boleh sorok? How are you gonna hide that? Three, two, one, go. Sayang na. Kalah dengan Faya, pengetahuan am saya lebih rendah daripada Faya. Itu sama level dengan ting. Jangan lupa tekan bell kat bawah. Dia bunyi ting ting ting. Ting ting ting. Follow eh. Okay, thank you. Bye. Bye.